Bab 10, Pemasyhuran Kemerdekaan. Merdeka! Merdeka! Antara intipati pembelajaran yang terdapat dalam bab ini ialah pengertian kemerdekaan, persediaan menyambut pemasyhuran kemerdekaan negara, detik pemasyhuran kemerdekaan negara, kesan kemerdekaan terhadap negara kita, dan prinsip kedaulatan persekutuan tanah Melayu. Pengertian kemerdekaan. Beberapa tokoh telah memberi penakrifan mengenai kemerdekaan. Antaranya ialah Said Jamal Al-Din Al-Afghani. Beliau mengatakan, kemerdekaan disertai semangat kebangsaan dan cinta akan tanah air yang merdeka. Seterusnya, Rashid Rida. Beliau mengatakan bahwa kedaulatan dan kekuatan sesebuah negara untuk membebaskan diri daripada penjajah barat. Pada pandangan Mahatma Gandhi pula, kemerdekaan perlu merangkumi politik, ekonomi, dan moral. Selain itu, Nelson Mandela menyatakan kebebasan juga pertempuran terhadap sebuah sistem yang menindas. Soekarno, yaitu Presiden Indonesia, mengatakan bahwa kemerdekaan berarti bebas selama-lamanya. Tunku Abdul Rahman, yaitu Perdana Menteri Malaysia yang pertama, mengatakan bahwa kemerdekaan ibarat tempat perhentian dalam perjalanan jauh mewujudkan sesebuah negara baru berdaulat. Bagi Tun Temenggong, juga anak Barieng dari pemimpin Parti Pusaka, melalui kemerdekaan, keselamatan negeri akan lebih terjamin dan menjadi lebih kuat. Pada pandangan Tun Fuad Stevens, yaitu Ketua Menteri Sabah yang pertama, melalui kemerdekaan, keselamatan sosial Borneo Utara dan penduduk Boribumi serta generasi selepasnya akan lebih terjamin. Tun Dr. Mahathir Mohamad, yaitu Perdana Menteri keempat dan ketujuh Malaysia, mengatakan merdeka bukan sekadar bebas daripada cengkaman kuasa dan minda penjajah. Persediaan menyambut pemasyhuran kemerdekaan negara. Tumpuan upacara kemerdekaan ialah di Padang Klub Selangor dan Stadium Melaka. Pada 8 Julai 1957, Tunku Abdul Rahman, selaku Ketua Menteri Persekutuan Tanah Melayu, berucap dalam Radio Malaya untuk menyeru seluruh rakyat meraikan Hari Kemerdekaan. Pada 3 Agus 1957 jam 7.33 pagi, Dato' Abdul Razak Hussein memaklumkan atur cara sambutan kemerdekaan terutama pada tarikh 31 Agus 1957 menerusi Radio Malaya. Bagi jawatan kuasa persediaan fizikal, stadium untuk meraikan kemerdekaan dan istana untuk Yang di-Pertuan Agong disediakan. Untuk jawatan kuasa pemilihan lagu kebangsaan, ianya dipengerusikan oleh Tunku Abdul Rahman dan dibantu oleh Yaakob Abdul Latif, yaitu pengarah jabatan penerangan. Lagu Negaraku menjadi lagu kebangsaan yang berasal dari Terang Bulan, yaitu lagu Negeri Perak yang liriknya ditulis oleh Saiful Bahari. Reka bentuk bendera dicipta oleh Muhammad Hamzah, yaitu kaki tangan Jabatan Kerja Raya Negeri Johor, dan mula dikibarkan dengan rasminya pada 26 Mei 1950 di Istana Sultan Selangor. Penggunaan jata negara pula diperkenankan oleh Raja-Raja Melayu pada 30 Mei 1957, manakala bunga raya pula dipilih oleh Tunku Abdul Rahman sebagai bunga kebangsaan. Seterusnya, jawatan kuasa sambutan. Bangunan di sekitar Bandar Jalan Raya dan Padang Kelab Selangor dihiasi lampu, dan sebanyak 75,000 bendera Persekutuan Tanah Melayu ditempa khas dari kilang kain di Jepun dan dibawa dengan kapal laut. Menteri dan pegawai tinggi kerajaan disediakan pakaian khas Ilham Tunku Abdul Rahman sendiri. Sejenis pakaian dari negeri Kedah, yaitu baju muskat, diubah suai lengkap dengan seluar satin hitam dan bersongket, bersamping dan tengkolok untuk menteri. Kursus khas protokol diikuti oleh 300 orang pegawai kerajaan selama 3 hari. Mereka ditugaskan sebagai pegawai penerangan, pegawai pengiring tetamu, dan pegawai jemputan luar negara. Sempena sambutan kemerdekaan, pegawai dan kaki tangan kerajaan diberikan gaji seminggu lebih awal. Semua tiket kereta api Tanah Melayu di Pantai Timur dan tiket bas habis ditempah. Detik pemasyhuran kemerdekaan negara.
10 malam, wakil Parti Perikatan Persekutuan Tanah Melayu dan Singapura berpakaian baju Melayu hitam dan diketuai oleh Sardun Jubir mengambil tempat duduk. Pada 10 tengah malam, perbarisan kehormat yang disertai oleh 300 pemuda dan diketuai oleh Ismail Bontak mengambil tempat di tengah padang menghadap jalan raya, iaitu Menara Jam. Pada 11.58 malam, lampu di padang dan di sekelilingnya dipadamkan. Pada 12.30 malam, lampu dipasang semula apabila jam besar berbunyi. Laungan Merdeka dilakukan oleh orang ramai. Tunku Abdul Rahman dibawa ke hadapan pentas menghadap ketiga-tiga tiang bendera. Seterusnya, bendera Union Jack diturunkan oleh Tahir Abdul Majid diiringi lagu God Save the Queen, diikuti dengan tepukan dan laungan Merdeka. Kemudian bendera Persekutuan Tanah Melayu dinaikkan diiringi dengan lagu Negaraku serta diikuti oleh sorakan Merdeka yang dilaungkan sebanyak 7 kali. Tunku Abdul Rahman memberikan tabik hormat semasa bendera Persekutuan Tanah Melayu dinaikkan. Pada 12.10 tengah malam, Tunku Abdul Rahman menerima tabik hormat dan memeriksa perbarisan perwakilan negeri dan mengambil tempat di atas pentas. Pasukan pemuda perikatan seramai 24 orang diketuai Abdul Majid Othman membawa dulang berisi rantai emas tergantung padanya sebutir pingat emas. Dengan titisan air mata kesyukuran, Tengku bersama-sama Tan Cheng Lok, Viti Sambantan, Sardun Jubir dan ribuan rakyat Tanah Melayu menyaksikan Haji Hamzah Alang mengibarkan bendera Persekutuan Tanah Melayu. Akhir petas menanjung Tanah Melayu dan gambar Tunku Abdul Rahman berada di dalam peta itu. Di tepi bulatan peta ditulis perkataan Bapa Kemerdekaan Tanah Air, iaitu gelaran Tunku Abdul Rahman. Rantai emas dikalungkan oleh Sardun Jubir ke leher Tunku Abdul Rahman diikuti laungan Bapa Kemerdekaan Tanah Air sebanyak 3 kali. 12.25 tengah malam, Tunku Abdul Rahman menyampaikan ucapan. Pada 12.55 tengah malam, majlis diakhiri dengan bacaan doa selamat oleh Tuan Haji Masaud Hayati. Peristiwa bersejarah di Stadium Melaka, 31 Ogos 1951 pagi, upacara sambutan kemerdekaan diadakan dengan gemilang. Perarakan, tentera dan orang ramai dianggarkan berjumlah 20,000 di stadium seawal pukul 6 pagi. Raja-Raja Melayu dan wakil Queen Elizabeth II, iaitu Duke of Gloucester serta beberapa pegawai tinggi British dipayungi oleh biduanda di atas pentas. Pada 8.15 pagi, Tunku Abdul Rahman di perkarangan stadium diikuti Raja-Raja Melayu yang dipertuan agong dan permaisuri serta Duke and Duchess of Gloucester. Kedengaran bunyi nafiri pada setiap kali pembesar negara tiba. Duke of Gloucester memberi ucapan dan menyerahkan surat perlembagaan serahan kuasa kepada Tunku Abdul Rahman dan nafiri dimainkan. Tunku Abdul Rahman membaca pemasyhuran kemerdekaan bagi mengisytiharkan bahwa Persekutuan Tanah Melayu mencapai kemerdekaan dan kedaulatan. Dengan tangan di udara, Tunku Abdul Rahman melaungkan Merdeka sebanyak 7 kali dan disahut hadirin pelbagai bangsa. Seterusnya, laungan azan dilakukan oleh Ustaz Hasan Azhari. Merdeka! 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 Seterusnya, bendera Persekutuan Tanah Melayu dinaikkan diiringi lagu Negaraku. 101 das tembakan dilepaskan menandakan Persekutuan Tanah Melayu sebagai negara yang merdeka dan berdaulat. Pada 11 pagi di Balai Rong Sri Istana Negara,
Upacara mengangkat sumpah yang dipertuan agong dilakukan serta pelantikan jawatan Perdana Menteri, Ahli Jemaah Menteri, Hakim Besar dan Gubernur Pulau Pinang dan Melaka. Majlis jamuan di residensi dilakukan bagi mengucapkan selamat jalan kepada bekas Pesuruh Jaya Tinggi British iaitu Sir Donald McGillivray. Pada 5.25 petang, Sir Donald McGillivray dan isteri berlepas dari lapangan terbang Kuala Lumpur ke England. Beliau diberikan penghormatan dengan Permaidani Merah dan Barisan Kehormat oleh Batalion ke-4 Askar Melayu. Kesan kemerdekaan terhadap negara kita. Aspek politik. Pengamalan sistem raja berperlembagaan yang dipertuan agong menjadi ketua utama negara dengan bidang kuasa tertentu. Demokrasi berparlimen. Rakyat memilih kerajaan dan pemerintah melalui pilihan raya. Seterusnya, peringkat negeri, Dewan Undangan Negeri menggubal undang-undang. Pentadbiran negara. Tunku Abdul Rahman menjadi Perdana Menteri Persekutuan Tanah Melayu pertama. Tunku Abdul Rahman mengekalkan ahli kabinet dan melantik Dato' Abdul Razak Hussein sebagai timbalan Perdana Menteri. Cabaran Kerajaan Persekutuan, menggantikan pegawai Eropah dengan rakyat tempatan dalam bidang profesional, pendidikan tinggi, keselamatan dan pertahanan. Peringkat antarabangsa. Dasar luar, pengukuhan kementerian luar dan hubungan dengan Indonesia, India, New Zealand, Australia, Mesir dan Jepun. Menganggotai Commonwealth, negara diterima menyertai pertubuhan Commonwealth. Pertahanan negara. Negara memerlukan bantuan Britain ketika itu dengan memeterai Perjanjian Pertahanan Anglo-Malayan Defence Agreement AMDA pada tahun 1957. Penyertaan dalam blok sterling. Negara menggunakan pound sterling dalam perniagaan antarabangsa. Diiktiraf Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Negara diterima dalam persidangan pada 17 September 1957 dan menjadi anggota PBB yang ke-82. Bendera negara dikibarkan dalam satu upacara rasmi di Ibu Pejabat PBB di New York pada 15 Oktober 1957. Misi Pengaman PBB. Negara terlibat dalam misi pengaman PBB di Kongo. Ekonomi. Rancangan Malaya pertama 1956 hingga 1960 mempelbagaikan keluaran pertanian dan menambahkan peluang pekerjaan. Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan FELDA ditubuhkan pada tahun 1956 untuk memajukan tanah baru secara besar-besaran bagi pertanian dan bertujuan untuk penempatan semula masyarakat. Institusi kewangan tempatan, Malay National Bank atau Bank Kebangsaan Melayu, ditubuhkan di Klang Street, Kuala Lumpur dan diasaskan oleh Ma'ruf Zakaria. Bank Negara ditubuhkan pada 26 Januari 1969, manakala Kuang Yik Bank ditubuhkan di Kuala Lumpur pada tahun 1913. Pembangunan Luar Bandar. Mewujudkan Kementerian Pembangunan Luar Bandar pada 17 November 1969 dan Majlis Penubuhan Luar Bandar Peringkat Negeri dan Daerah. Rancangan Buku Merah. Rancangan ini diadakan pada 25 Januari 1961 dan merupakan projek berkaitan kemudahan asas seperti jalan kampung, surau, jambatan, bekalan air dan bekalan elektrik. Sosial. Dari segi pendidikan, kerajaan mengkaji penyata Rahman Talib untuk mengkaji semula penyata jawatan kuasa pelajaran 1956. Penubuhan Dewan Bahasa dan Pustaka pada 22 Jun 1956 di Johor Bahru. Jabatan Penerangan bertujuan untuk menyampaikan maklumat tentang peristiwa di dalam dan di luar negara. Kesihatan negara mempunyai 65 buah hospital pada tahun 1957. Kemudahan asas seperti bekalan elektrik dan bekalan air. Prinsip Kedaulatan Persekutuan Tanah Melayu. Wilayah pengaruh. Setiap wilayah diketuai sultan, raja, yang dipertuan besar atau yang dipertuan negara. Kerajaan. Kerajaan terbagi kepada tiga komponen. Pertama, badan perundangan. Kedua, badan eksekutif. Ketiga, badan kehakiman. Kedaulatan undang-undang yang bermaksud kerajaan dan rakyat tertakluk di bawah undang-undang. Lambang kebangsaan. Lambang kebangsaan merupakan simbol bagi perpaduan negara. Lambang kebangsaan mempunyai nilai kedaulatan dan lambang jati diri negara. Pengiktirafan sebagai rakyat.
mendapat hak asasi, yaitu hak seseorang individu dari sisi undang-undang seperti kebebasan bersuara dan mengeluarkan pendapat.